Sejak sesama anak Cik Ji melarat, suami Cik Ji cadangkan minum madu. Suami saya kata madu ada banyak khasiat. Salah satu adalah untuk melegakan sesama, batuk dan sakit tekak. Sakit tekak, Pagi makan macam biasa, malam pula bancuh madu bersama air. Suka beli madu kelulut botani ni sebabnya 100% asli, hasil daripada tropika Malaysia. Tak ada campuran air dan gaya, dengan nutrisi yang bagus untuk sistem imuniti badan. Satu botol ni boleh tahan berbulan-bulan lamanya, memang berbaloi. Alhamdulillah, sesama anak dah makin membaik. Jika nak dapatkan madu kelulut botani, tekan link di bawah sekarang.